Hai, Assalamualaikum kawan-kawan. Okey, untuk video kali ni, untuk aktiviti yang kedua ni, Teacher Aina nak ajar macam mana nak buat art menggunakan berus gigi yang terpakai. Okey, dekat rumah mesti ada berus gigi yang dah terpakai kan? Okey, tak perlu beli berus gigi baru. Cuma kita perlukan berus gigi yang dah terpakai, cuma kita bersihkan. Kita ambil dua macam ni. Okey, lepas tu Teacher Aina ada drawing block. Okay, drawing block. Lepas tu, Teacher Aina sudah lekatkan stiker-stiker. Okay, dekat atas drawing block ni, Teacher Aina dah lekatkan stiker yang pelbagai bentuk. Okay, cuba tengok ada bentuk bintang, cloud, apa-apa saja. Okay, apa-apa saja kita boleh ni. Ada bentuk candy. Okay. So, Teacher Aina nak tambah lagi, kita boleh letak apa-apa bentuk. Kalau tak ada stiker, it's okay. Okay, kita boleh letakkan bentuk apa-apa sahaja. Contoh macam ni. Okay, kita akan letakkan bentuk gunting. Macam ni. Okay, caranya mudah saja. Okay, Teacher Aina ada, watercolor. Okay, dekat sini ada watercolor eh. Ada color biru, merah jambu. Okay, coklat ni Teacher Aina tak guna. Teacher Aina guna hijau, orange dan juga kuning. Okay, macam mana Teacher Aina buat? Teacher Aina ambil satu brus gigi. Okay, lepas tu masukkan. Okay, ambil macam ni. Okay, ambil macam ni. Okay, kita celupkan ke dalam watercolor. And then letak air dekat tepi Teacher Aina ni. Ada air ya. Teacher tak letak dekat sangat dengan kertas sebab takut basah. Okay, kawan-kawan boleh gunakan dekat rumah, boleh alas kan, pakai apa tu, pakai canvas untuk tutup supaya tak basah ataupun tak kotor. Okay, apa kita nak buat? Okay, cuba tengok. Okay, satu ni kita peruskan dia. Okay. Peruskan. Okey. Sekali lagi. Okey, berus. Oh, dia menitik. Spray je. Dia macam dia akan jadi macam spray macam tu. Kalau boleh keliling bentuk tu. Keliling bentuk. Kita ambil color lain eh. Ambil color lain. Kalau boleh gunakan ni lah. Supaya tak bercampur color kita. Okay. Gerakkan jari untuk macam-macam mana cara supaya brus gigi tu boleh boleh mecikkan macam ni. Okay, dia boleh jadi macam semburan macam tu. Okey. Ni yeah. Okey. Tu kita letak color biru ke? Boleh tukar-tukar color. Kawan-kawan boleh bereksperimen dengan color. Nak campur-campur color pun tak ada masalah. Okey. Macam ni lah. Okey, macam ni dia lagi. Dia lagi banyak dia punya semburan. Kawan-kawan, boleh tengok tak? Boleh nampak tak? Macam mana warna tu dia ni? Kalau boleh yang dekat tempat bergambar tu banyakkan sikit semburan dia. Macam tu kuat lagi. Oh, sorry. Dah terkena. It's okay. Boleh teruskan. Okay. Kita tepikan barang-barang. Kalau boleh, better meja tu yang boleh dilap semula. Ataupun meja tu dia mesti beralas. Okay, supaya tak terlalu kotor kita punya ruang. Okay, Teacher Aina letak warna hijau. Teacher Aina tak bersihkan dulu pun tau. Maknanya Teacher Aina just gunakan macam mana jadi colour tu apabila dia bercampur. Jadi colour apa, kan? Okay. Okay. Kita sembur sikit dekat gunting ni. So nanti dia akan keluar bentuk gunting. Kita tengok.
tengok. Okey, kita spread je dekat kita apa ni, kita ni dekat. Okey. Okey. Okey, kita buat sikit lagi lah. Kita ambil colour pink. Okey. Kalau boleh parents, gunakan apa tu? Warna yang tube tu dan letak je dekat dalam piring ke apa kan. Bagi anak lagi senang nak guna. Tak perlu ada bekas-bekas macam ni. Okey. China hanya gunakan apa yang Tea China ada. So kita kena kreatif lah macam mana nak bagi anak lebih mudah nak explore. Kalau boleh biar permainan ni tak perlukan meja, just kita bagi dia buat macam messy play lah. Okay. Wah, cantiknya. Okay, cantik. Cantik, hasil dia sangat cantik. Okay. Jadi, Tea China dah siap. Okay, biarkan terus gigi macam ni. Kita letak dekat dalam bekas. Dekat bekas ya. Okay, and then kita tutup semula kita punya warna. Okay, sekejap lagi kita tutup. Sekarang ni kita nak tengok apa hasilnya. Okay, kita nak angkat. Kita angkat gunting. Okay, cuba tengok ni sangat menarik ya. Okay, kita angkat gunting ni. Okay, tepi. And then kita nak koyakkan semula stiker. Stiker atau apa-apa barang pun tak kisah ya, letak je. Letak dan kita boleh buat aktiviti ni. Nampak tak? Nampak tak? Dalam kamera, nampak kan? Okay, cuba tengok macam mana kita boleh buat aktiviti hanya menggunakan barang-barang terpakai. Okey, supaya senang kita tak perlukan barang-barang yang mahal ataupun perlu dibeli. Okey, untuk buat aktiviti dengan anak-anak. Kan? Kawan-kawan pun mesti suka. Okey. Kita buang stiker. Okey. Bintang ni kecil sangat. Kalau boleh biar email apa tu biar barang yang besar sikit. Macam gunting tu nampak kan. Nampak dia punya ni. Gunting. Benda-benda yang kita nampak bentuk dia dengan jelas lah. Okay. Kita buka semula. Kan nampak kan. Okay, dekat sini dekat Tea China sekarang ni. Teacher dah nampak dengan jelas. Cuma teacher tak sure dekat dalam kamera macam mana. Okay. Kalau nak lagi apa tu, kalau anak masih belum boleh dia apa ni kawal untuk ruang yang kecil, kita gunakan kertas majung ataupun kertas manila pun boleh. Manila kad dia ruang dia lagi besar, so anak lagi bebas untuk apa tu spreadkan apa semburan tu. Okey. Nampak tak? Okey, ni tadi bentuk gunting dan bentuk-bentuk stiker tu. Okay, ini hasil dia. Okay, so parents dan kawan-kawan semua. Okay, kawan-kawan semua dekat rumah boleh buat dengan ayah, ibu, dengan kakak atau abang. Okay, untuk buat aktiviti ni. Okay, selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.